Kira-kira 3/3 tahun lalu, Tasik Kenyir merakam detik penting dalam sejarah apabila mula beroperasi sebagai tasik buatan manusia terbesar di Asia Tenggara. Setelah siap sepenuhnya pada tahun 1985, malah melenyapkan beberapa kisah dan sejarah kehidupan yang pernah tinggal di dasarnya. Mungkin ramai tidak menyedarinya bahawa di dasar tasik itu menempatkan 9 kampung dikenali sebagai Kampung Melur, Kelituk, Bercing, Petang, Mentong, Melaka, Kuala Terengganu, Kerbuk dan Belimbing yang pernah menjadi sebahagian daripada kawasan penempatan penduduk terawal di Hulu Terengganu. Namun kini, cerita masyarakat yang dahulu berkampung jauh di hulu Sungai Terengganu bukan sesuatu yang diketahui umum. Kebanyakan kisah-kisah lisan yang turun dari generasi ke generasi itu semakin dilupakan. Baru-baru ini kami ke Kampung Kuala Dura di Kuala Berang untuk menemui saudara Said Penghulu Abbas, 72 tahun, bekas penduduk yang pernah mendiami perkampungan Kelituk di dasar Tasik Kenyir sebelum ditenggelami air pada tahun 1984. Menurut Said, beliau dan keluarganya berpindah dari Kampung Kelituk sewaktu berusia 13 tahun dan menetap sepenuhnya di Kampung Kuala Dura sejak 1959. Sebelum berpindah sini, ada 3 buah kampung. Kampung saya, Kampung Kelituk. Yang langsung berpindah sini itu saya daripada Kampung Kelituk lah. Satu ada dua buah kampung lagi, Kampung Bercing. Satu buah kampung lagi, Kampung Melur nama dia. Jadi yang orang yang berpindah sini daripada 3 buah kampung. Saya diperanakkan di kampung yang sebelum ada Kampung Kelituk lagi. Kampung Belimbing, hulu sungai Terengganu. Masa berpindah daripada Kampung Belimbing itu baru umur, dia orang cakap dalam setahun barulah jalan-jalan jatuh baru pindah ke Kelituk itu. Jadi saya duduk di situ dalam suasana mana orang kampung tradisional lah kira. Mata pencariannya orang tua saya tanam padi begitulah. Tanam padi, tanam jagung, tanam ubi begitu aja. Untuk bekalan sendiri, untuk sara hidup sendiri aja, bukan untuk jual-jual tak. Dia cara dia orang tanam padi di kampung sana pinggir sungai. Di pinggir sungai itu lepas tu dia buat padi ni mana di tebing-tebing di pinggir-pinggir sungai itulah. Daripada setahun ke setahun berpindah rendah tu membuat padi itu. Tempat buat padi tu berpindah-pindah. Padi bukit lah kita katakan. Padi yang tugal. Padi tugal orang panggil. Macam di pedalaman Sabah, Sarawak, jadi ada lagi padi itu. Padi tugal. Padi bukit. Beliau berkata sebelum ditenggelami air, dasar Tasik Kenyir yang suatu ketika dahulu subur dan permai, yang mana kampung ini dihubungkan dengan sungai dan perahu atau rakit sebagai pengangkutan utama. Daripada atas dulu, dulu kampung cara hidup orang situ digunakan perahu. Boleh katakan tiap-tiap rumah ada perahu kecil lah, muat dua orang, tiga orang gitu. Perahu kecil untuk cari ikan ke pergi mari. Nak turun ke Kuala Berang ni pun dengan perahu juga. Sampailah kat di atas pada empangan Sultan Mahmud tu, tinggal perahu di situ, jalan kaki di pesisir sungai tu. Sungai pula berjerang pula tu. Tepi sungai tu berjerang. Jalan kaki tu, kalau kita jalan kaki dengan secara tak bawa barang ni, sejam. Tepi sungai tu ikut denai-denai tepi sungai tu. So, saya pernah mengalami lah mana daripada kampung saya tu turun hilir dengan perahu tu, tidur di pasir di Kuala Berang tu. Tidur di pasir Kuala Berang tu, lepas tu esok, petang esok pula baru naik balik sampai ke Denaga ni, lusa tu pula baru sampai ke kampung saya pula. Jadi sekurang-kurangnya anaknya 2 malam. 2 malam.
pergi balik daripada kampung saya, kampung Kelituk tu, pergi balik daripada Kuala Berang, maknanya 2 malam lah. Said Penghulu Abbas yang kini mempunyai 8 orang anak hasil perkongsian hidup bersama Minah Othman, 70 tahun. Memberitahu beliau juga sempat bersekolah di sekolah yang beratapkan daun dan berdindingkan kayu di kawasan perkampungan itu kerana ayahnya, Penghulu Abbas, sangat mementingkan pendidikan walaupun terpinggir dari kehidupan bandar. Masa saya berpindah tu umur 13 tahun tu, saya dah bersekolah di Kuala Berang dah. Saya bersekolah di Kuala Berang tahun 59. Tahun 59 tu lah juga orang berpindah ke sini. Jadi di kampung saya tu, kampung Bercing, Kelituk, Melur tu, ada sekolah rendah juga. Masa tu sekolah, kalau tak salah saya dipanggil dia sekolah umum rasanya. Sekolah umum, bukan sekolah kebangsaan lagi. Sekolah umum. Lepas tu pindah ke Dura ni pun saya sekolah lagi lah, sehingga kita katakan kalau sekarang ni, kalau berbandingkan sekarang ni, SPM lah dekatan 5 lah, tapi masa saya bersekolah tu tak ada SPM lagi. Masa tu saya bersekolah Arab lah, Kuala Berang. Itulah antara sebahagian kisah yang hilang di dasar Tasik Kenyir. Namun pada masa sekarang, bekas-bekas kampung yang bertukar menjadi tasik itu masih boleh dilihat berpandukan beberapa batang sungai yang masih mengekalkan nama asalnya.